Hello, welcome to my another vlog. Hari ini kita akan makan ice cream pula. Ice cream. Creamnya. Pera sebut eh. Creamer ya. Can't wait to try all this. As always, don't forget to subscribe me. Don't forget to like. Don't forget to share. Always support me. Let's eat. Bismillahirrahmanirrahim. Classically mean. Summer berries yogurt. Absolutely almond. I want to try this first. So excited. Kena makan cepat segi cahaya. Sedap ebo. Your first bite. Bismillah. Oh my gosh. Sedap. Can you guys see? Sedap. Sangat sedap. Favorite mint chocolate. Dan. Kenapa sedap sangat? Kenapa dah nak habis? Kenapa sikit sangat? Sedap. Done. Second bite. Summer berries yogurt. Oh my god. Macam ada jam. Jam berries dalam tu. Sedap. Masam-masam. Masya Allah. Belajar. Rasa macam makan buah dalam bentuk ice cream.
summer berries. Okay, masam-masam. Sama-sama ni. Tapi mint lagi fresh, lagi best. Lemon third bite. Coklat yang tu. Dalam rasa vanila, luaran ada coklat dan almond. Yang ni pun almost ke arah fresh sebab dia vanilla kan. Kalau yang berries ni dia macam boleh lah. Sedap. Tapi rasa macam pekat. Alah, nak ambil dah. So far, aku paling suka yang ni. Second, maybe yang ni. Yang ni sedap tapi terlalu macam pekat sangat. Tapi tiga-tiga okey. Tiga-tiga sedap. Seperti biasa, selepas habis makan, bye-bye. Korang jangan lupa subscribe. Jangan lupa like, jangan lupa share, okey. Subscribe tau untuk lebih banyak video yang aku akan buat lepas ni. Support aku always. Kita jumpa lagi di next video. Bye!